Assalamualaikum murid-murid. Diharap semua dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat. Saya Ustazah Nurul Ain dari Bahagian Pendidikan Islam Kementerian Pendidikan Malaysia. Ustazah Ain gembira dapat bertemu dengan murid-murid pada hari ini. Pada hari ini, Ustazah ingin berkongsi dengan murid-murid satu tajuk dalam bidang ibadah pendidikan Islam tahun 6. Murid-murid dah sedia? Ha, bagus. Bagus murid-murid. Jangan lupa sediakan pensel dan kertas ya. Sebelum Ustazah meneruskan pengajaran pada hari ini, Ustazah nak beri murid-murid satu teka-teki. Teka-tekinya ialah, apakah solat yang tiada rukuk dan sujud? Apa ya jawapannya? Ha, Ustazah ada clue untuk murid-murid. Cuba lihat gambar-gambar ini. Eh, kenapa mereka solat rapat-rapat? Ha? Ada batu nisanlah. Eh, kenapa ada gambar kubur? Ada orang solat? Agak-agak, apa kaitannya gambar-gambar ini dengan teka-teki yang Ustazah berikan sebentar tadi? Aha, bijaknya murid-murid. Ya, gambar-gambar tadi menunjukkan situasi di mana orang sedang menunaikan solat jenazah. Murid-murid pernah tak solat jenazah? Tahu tak macam mana nak laksanakan solat jenazah? Kenapa kita perlu solat jenazah ya? Tak mengapa, Ustazah akan ajar murid-murid semua tentang solat jenazah. Dan sebenarnya, tajuk pembelajaran kita pada hari ini ialah solat sebelum kamu disolati. Kenapa ya tajuknya solat sebelum kamu disolati? Ha, begini maksudnya. Sementara kita masih hidup, tunaikanlah solat. Kerana apabila kita meninggal dunia, orang lain pula akan solatkan kita. Pada masa itu, tidak guna lagi taubat kita. Ha, ingat tu murid-murid? Baiklah. Di akhir rancangan nanti, Ustazah Ain harap semua murid dapat mencapai 3 objektif pembelajaran seperti berikut. Yang pertama, murid-murid dapat menyatakan pengertian dan hukum solat jenazah. Yang kedua, murid-murid dapat menjelaskan cara melaksanakan solat jenazah. Manakala yang ketiga, murid-murid boleh merumuskan tentang konsep solat jenazah dan melaksanakannya. Ustazah harap murid-murid dapat tumpukan perhatian sepenuhnya dalam pembelajaran kita pada hari ini supaya semua objektif yang kita harapkan akan tercapai. Murid-murid, Ustazah akan perdengarkan sebuah nasyid bertajuk Selimut Putih. Dengar ya. Bila Izrail
Jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil, terbujur badan nan kedinginan. Jadi murid-murid, solatlah sementara masih hidup. Sebelum kamu disolati apabila menjadi jenazah kelak. Murid-murid nak tahu lagi tak? Jom ustazah terangkan. Sebagai permulaan, ustazah akan terangkan tentang pengertian solat jenazah. Murid-murid, solat jenazah ialah solat yang dilakukan oleh orang Islam yang hidup ke atas orang Islam yang telah meninggal dunia. Murid-murid nak tahu tak apakah hukum menunaikan solat jenazah? Jom kita pergi kepada hukum menunaikan solat jenazah. Ha, murid-murid, solat ke atas jenazah orang Islam hukumnya ialah fardu kifayah. Merujuk kepada Dewan Bahasa dan Pustaka, fardu kifayah bermaksud kewajipan masyarakat Islam seluruhnya di sesuatu kawasan memadai jika dilakukan oleh seorang atau beberapa orang. Contohnya, solat jenazah, menguburkan mayat dan solat berjemaah. Ha, murid-murid, terdapat banyak dalil yang menunjukkan kepada pensyariatan solat jenazah. Mari kita lihat bersama-sama. Antaranya adalah sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kepada orang-orang Islam yang hadir, sembahyangkanlah jenazah sahabat kamu ini. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Terdapat juga sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, mana-mana mayat lelaki atau perempuan yang disembahyangkan oleh satu kumpulan daripada orang-orang Islam yang mencukupi bilangan seramai 100 orang, sedang semuanya memohon ampun baginya, nescaya doa permohonan mereka mengenainya dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Hadis riwayat Muslim. Hadis tersebut jelas menunjukkan tentang pensyariatan solat jenazah. Bagaimana pula cara-cara untuk melaksanakannya? Bolehkah solat sendirian atau solat berjemaah? Mari ustazah jelaskan lagi. Murid-murid, solat jenazah ini boleh dilakukan sama ada secara bersendirian atau berjemaah. Solat jenazah yang dilakukan secara bersendirian adalah harus dan sah. Walaupun begitu, solat jenazah sunat dilakukan secara berjemaah. Ini kerana lebih ramai manusia yang mendirikan solat jenazah, lebih baik dan bermanfaatlah buat jenazah. Betul tak murid-murid?
Ha, murid-murid, ingat tak gambar yang ustazah tayangkan sebentar tadi? Mari kita lihat gambar ini sekali lagi. Lihat, mereka solat rapat-rapat. Ha, inilah bezanya solat jenazah dengan solat-solat yang lain. Kerana ia tidak terdapat rukuk dan sujud. Dan hanya dilakukan dengan berdiri bersama dengan 4 kali takbir. Patutlah mereka solat rapat-rapat. Tiada ruang untuk sujud. Malah, solat jenazah juga tiada azan dan iqamat. Seterusnya, ustazah akan jelaskan tentang rukun solat jenazah. Yang pertama, niat pada takbiratul ihram. Yang kedua, berdiri ketika melakukan solat bagi yang berkemampuan. Yang ketiga, mengangkat 4 kali takbir termasuk takbiratul ihram. Yang keempat, membaca surah Al-Fatihah selepas takbir yang pertama. Yang kelima, membaca selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas takbir yang kedua. Yang keenam, membaca doa untuk jenazah selepas takbir yang ketiga. Yang ketujuh, memberi salam yang pertama sesudah takbir yang keempat. Baiklah murid-murid, mari sama-sama kita pergi kepada rukun yang pertama, iaitu niat solat jenazah. Murid-murid tahu tak, setiap solat yang dilakukan tanpa niat adalah tidak sah solatnya. Termasuklah ketika melakukan solat jenazah. Niat adalah apa yang dilafazkan atau apa yang diucapkan dalam hati. Bertepatanlah dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya setiap amalan itu bergantung dengan niatnya. Kita akan mendapatkannya berdasarkan apa yang diniatkan. Riwayat Bukhari dan Muslim. Murid-murid, niat hendaklah dilafaz pada takbiratul ihram yang pertama. Murid-murid harus tahu lafaz niat hampir sama, cuma perbezaannya hanya pada perkataan yang menunjukkan jenazah itu adalah jenazah lelaki, jenazah wanita, jenazah kanak-kanak lelaki atau jenazah kanak-kanak perempuan. Ustazah akan mulakan dengan lafaz niat bagi jenazah lelaki. Dengar dan cuba ikut bersama-sama ustazah. Usalli ala hadzal mayyit 4 takbiratin fardha kifayati lillahi ta'ala. Maksudnya, sahaja aku solat ke atas mayat lelaki ini 4 takbir fardu kifayah
kerana Allah Ta'ala. Seterusnya, kita teruskan dengan lafaz niat bagi jenazah perempuan. Dengar dan cuba ikut bersama-sama ustazah. Usalli ala hadhihil mayyitati arba'a takbiratin farda kifayati lillahi ta'ala. Maksudnya, sahaja aku solat ke atas mayat perempuan ini 4 takbir fardu kifayah kerana Allah Ta'ala. Bagi jenazah kanak-kanak lelaki pula, lafaz niatnya begini. Dengar dan cuba ikut bersama-sama ustazah. أصلي على هذا الميت الطفل 4 تكبيرة فرض كفاية لله تعالى. Maksudnya, sahaja aku solat ke atas mayat kanak-kanak lelaki ini 4 takbir fardu kifayah kerana Allah Ta'ala. Seterusnya, lafaz niat bagi jenazah kanak-kanak perempuan. Dengar dan cuba ikut bersama-sama ustazah. Usalli ala هذه الميتة الطفلة 4 تكبيرة فرض كفاية لله تعالى. Maksudnya, sahaja aku solat ke atas mayat kanak-kanak perempuan ini 4 takbir fardu kifayah kerana Allah Ta'ala. Baiklah, mari kita lihat cara-cara solat jenazah. Selepas lafaz niat, kemudian bertakbirlah dengan takbiratul ihram yang pertama, disertai dengan niat di hati. Allahu Akbar. Sesudah takbir yang pertama, murid-murid hendaklah membaca surah Al-Fatihah. Dengar dan baca bersama-sama ustazah ya. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Baiklah, selepas bacaan surah Al-Fatihah, kemudian bertakbirlah dengan takbiratul ihram yang kedua. Allahu Akbar. Sesudah takbir yang kedua, murid-murid hendaklah membaca selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengar
dan baca bersama-sama ustazah ya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Baiklah, selepas bacaan selawat ini, kemudian bertakbirlah dengan takbiratul ihram yang ketiga. Allahu Akbar. Sesudah takbir yang ketiga, murid-murid hendaklah membaca doa ke atas jenazah. Dengar dan baca bersama-sama ustazah ya. Doa bagi jenazah lelaki. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Manakala doa bagi jenazah perempuan, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Baiklah, selepas bacaan doa kepada jenazah, kemudian bertakbirlah dengan takbiratul ihram yang keempat. Allahu Akbar. Selepas takbir yang keempat, murid-murid dibolehkan untuk diam sebentar dan terus memberi salam. Tapi ingat, tujuan kita solat jenazah ini adalah untuk mendoakan jenazah. Ada lebih elok kalau kita teruskan berdoa kepada jenazah selepas takbir yang keempat. Mari ikut ustazah baca bersama-sama. Doa bagi jenazah lelaki. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Manakala doa bagi jenazah perempuan, Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha waghfir lana wa laha. Setelah berdoa, teruslah memberi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Begitulah murid-murid cara melaksanakan solat jenazah. Senang bukan? Ustazah harap murid-murid boleh mencubanya di rumah sebagai latih tubi. Bak kata pepatah, tak cuba, tak tahu. Practice makes perfect. Paling kurang, murid-murid mampu untuk sembahyangkan jenazah orang-orang terdekat dengan murid-murid. Bagus kan? Baiklah murid-murid, dah tahu bagaimana nak tunaikan solat jenazah kan? Ustazah nak tanya murid-murid. Bagaimana pula dengan kedudukan jenazah di hadapan imam dan makmum ya? Murid-murid boleh lihat gambar yang ustazah paparkan ini. Pertama sekali, jenazah hendaklah diletakkan di hadapan imam melintang ke arah kiblat. Seterusnya,
bagi jenazah lelaki, kepala jenazah lelaki hendaklah terletak di sebelah kiri imam dengan bahagian badannya di sebelah kanan imam. Imam pula berdiri di sebelah kepala jenazah. Mari kita lihat gambar yang ustazah paparkan ini. Bagi jenazah perempuan pula, kepala jenazah hendaklah terletak di sebelah kanan imam. Imam pula berdiri di bahagian punggung jenazah. Murid-murid, mulai hari ini, murid-murid jangan lepaskan peluang untuk solat jenazah jika berpeluang menunaikannya. Ha, murid-murid tahu tak kenapa? Ustazah akan ceritakan hikmah jika kita tunaikan solat jenazah. Pertama, ia menimbulkan keinsafan dalam diri kita. Kedua, kita berpeluang memohon rahmat Allah untuk si mati. Yang ketiga, kita dapat memberi penghormatan kepada si mati. Keempat, kita telah melaksanakan tuntutan syariat Islam terhadap si mati. Baiklah murid-murid, sekiranya kita lakukan perkara yang baik, kita akan dapat balasan yang baik. Sebaliknya, jika kita lakukan perbuatan yang buruk, buruklah balasannya. Kita tak tahu bagaimana pengakhiran hidup kita. Selagi masih ada udara untuk dihirup, selagi ada nadi yang berdetik, selagi ada jantung yang berdegup, janganlah kita lupa perkara pertama yang dihisab oleh Allah, iaitu solat lima waktu. Ingat ya murid-murid? Baiklah. Sekarang tiba masanya untuk ustazah uji semua murid-murid sama ada berjaya mencapai objektif pembelajaran pada hari ini atau tak. Soalan pertama. Solat jenazah ialah solat yang dilakukan oleh orang Islam yang tempat kosong ke atas jenazah orang Islam. A. Mati. B. Sempurna. Atau C. Hidup. Apakah jawapannya? Ya, betul. C. Hidup. Bijak murid-murid. Seterusnya, soalan kedua. Hukum menunaikan solat jenazah ialah A. Fardu kifayah. B. Sunat. Atau C. Fardu ain. Cuba fikir betul-betul. Apakah jawapannya? Betul. A. Fardu kifayah. Tahniah. Soalan ketiga. Solat jenazah hanya mempunyai A. 4 sujud. B. 4 takbir. Atau C. 4 salam. Jawapannya ialah B. 4 takbir. Bagus semua.
Soalan keempat. Solat jenazah tidak perlu membaca A. Surah Al-Fatihah, B. Doa, atau C. Tahiyat. Tepat sekali. Jawapannya ialah C. Tahiyat. Seterusnya, usalli ala hadzal mayyit arba'a takbiratin fardha kifayati lillahi ta'ala. Lafaz niat di atas ialah lafaz niat bagi jenazah. A. Lelaki, B. Perempuan, atau C. Kanak-kanak lelaki. Bijak murid-murid. Jawapannya ialah A. Lelaki. Seterusnya, segmen lihat dan padan. Lihat keempat-empat kotak ini. Ustazah nak murid-murid gerakkan jari murid-murid. Cuba padankan lafaz niat ini dengan betul. Mari kita gerakkan bersama-sama. Ya, bijak murid-murid. Baiklah, rumusan daripada keseluruhan perkongsian Ustazah pada hari ini ialah solat jenazah dilakukan oleh orang Islam yang hidup ke atas orang Islam yang meninggal dunia. Hukum solat jenazah ialah fardu kifayah. Sebagai orang Islam, kita perlu tahu cara melaksanakan solat jenazah dengan betul. Oleh itu, buat akhirnya, terimalah sajak ini sebagai nasihat dari Ustazah buat murid-murid semua. Anakku, entah esok, entah lusa, tanpa khabar, tanpa berita, menghadap Sang Pencipta. Anakku, pesan guru, solatlah lima waktu, kerana ia tiang agama. Teguh ia, teguhlah kita. Semua dikira, ada atau tiada, tanya iman di dada. Anakku, apabila nafas di hujung hela, mulut kering tanpa bicara, menangis pun tanpa suara, mata melihat tanpa cahaya, berdiri manusia, solatkan kita. Anakku, saat itu badan kaku, tiada guna taubatmu. Selagi ada masa, buka pintu hatimu. Solat lima waktu. Solatlah sebelum kamu disolati. Ha, kalau hidup 1,000 tahun pun, tapi tak solat, tak ada gunanya. Jadi, kita mestilah solat. Jangan tak solat. Barulah Allah sayang. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Ustazah harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini.
Ustazah doakan murid-murid sentiasa di bawah perlindungan dan rahmat Allah Ta'ala. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya dan Assalamualaikum.